bosan. So sekarang, let's get started. Okay, so Mama yang kau perlukan adalah air. Ni adalah air corn, fresh corn. Air biasa, pastikan jangan air panas. Tidak. Okay, so kita dah mulakan. So, oh ya, satu lagi bahan dia. Ni rasa yang buat daripada lemur. Pastikan yang dibuat daripada lemur, yang belai atau tidak ikut. So, let's get started. Sekarang kalau letakkan air, lepas tu ratakan sampai satu bekas minus. Lepas tu biarkan 3 minit atau beberapa minit. Okay, sudah 3 minit. Mixkan dia sampai rata. Aku tak ada cantum pun. So, my sister. So, sekarang dah ni 3 kabus. 1, 2, 3. Saya tambahkan air sebab cukup air. Saya nampak ada peras, so kita buat. Ini 3 atau 5 titik. Sekian 5, korang boleh guna 3 atau 5 atau ya, kalau korang gaulkan, waktu korang tak suka, korang letak air, korang letak. Okay, so yeah, we're ready. So the sticky, kalau korang nak sticky, korang boleh letak minyak lah. Okay, so ini sticky. Bye, selamat mencuba.